merenunglah dan bersyukurlah. Saya bacakan satu persatu. Setiap manusia seharusnya selalu mengingati nikmat yang Allah kurniakan kepada anda. Kepada kita lah. Hari-hari, saban waktu, saban saat, selalulah kita mengingati nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Kerana nikmatnya telah meliputi dari hujung rambut hingga ke bawah 2 telapak kaki. Akui tak, hujung rambut sampai hujung kaki ni apa yang kita punya. Na'udzubillah, ada orang kena potong kaki, ada orang hilang tangan, ada orang buta mata contoh. Boleh tak dia beli dekat mana-mana dengan kekayaan yang dia ada untuk mendapatkannya semula? Tak. Kalau ada pun kaki palsu, Ustazah, tak boleh berlari pantas macam dulu. Semuanya milik Allah. Allah yang pinjamkan kat kita, Allah yang punya. Maka bersyukurlah. Kesihatan badan, Allah yang beri. Keamanan negara, Allah yang beri. Sebab tu kita kena minta. Okay? Walaupun apa ujian, tak sukalah dengan pemimpin tu, pemimpin ni. Minta keamanan itu dari Allah. Hutan belantara, Allah yang beri. Tiba-tiba ada yang memusnahkannya. Udara dan air, Allah yang beri. Serta masih banyak lagi yang lainnya adalah semua nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Ada siapa-siapa nak menafikan? Kan? Semua ni Allah yang punya. Buktinya surah Ibrahim ayat 34. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kalian menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya kalian tidak akan dapat menghitungnya. Tak terhitung. Tak payah cakap dunia, laut, langit, bintang, bulan, tak payah cakap. Cakap hal yang daripada hujung rambut ke hujung kaki kita pun tak terhitung nikmat Allah. Okay, sahabat-sahabat. Demikian besar nikmat yang telah dianugerahkan kepada anda. Dunia ini beserta apa yang ada di dalamnya semua telah diciptakan Allah untuk kita. Tetapi kita tak pernah menyedarinya. Kita menguasai kehidupan, tetapi kita tak pernah mengetahuinya. Apa yang Allah beri dalam kehidupan kita. Surah Luqman ayat 20. وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً. Dia telah memberikan nikmat-nikmatnya secara sempurna kepada kita. Allah, baik yang zahir, baik yang batin. Sahih, yang nampak pun Allah punya, yang tak nampak pun Allah punya. Anda telah diberi sepasang mata, 1 lidah, 2 bibir, 2 tangan dan 2 kaki. Didatangkan lagi ayat, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Maka nikmat Tuhan yang mana yang layak kita dustakan? Allahu Akbar, sahabat-sahabat. Okay? Jadi apa tujuan kitab Al-Tahzan? Bab yang pertama, dia membincangkan merenunglah dan bersyukurlah. Ustazah nampak satu. Contoh, sahabat-sahabat, muka Ustazah ni punyalah luas. Contoh, tiba-tiba kita nampak 1 biji jerawat. Kita bangun pagi, lepas cuci muka semua, kita belik punya lama depan cermin. Pasal apalah tumbuh jerawat kat sini? Tak payah sebut jerawat lah. Kita nampak seluruh muka Ustazah ni, nampak 1 tahi lalat besar. Itu je yang kita fokus. Alah, kenapalah lalat ni berak kat sini pula? Kenapalah tak comel ni letak macam ni? Contoh sahabat-sahabat. Itu yang kita nampak. Sedangkan yang luas, yang tak ada jerawat, yang tak ada tahi lalat ni, kita tak pandang pun. Begitulah kita. Luasnya nikmat Allah, tapi kita sibuk fokus kepada apa yang kita tak rasa nikmat pun. Kalau kita fokus kepada yang kita rasa, kenapa? Berkeluh kesah. Itulah antara ciri orang yang tidak bersyukur. Jadi yes, kita ada ujian. Yes, kita ada masalah. Jangan fokus kepada situ. Tanda orang bersyukur, Alhamdulillah, walaupun aku diuji begini-begini, masih dapat aku begitu-begitu. Kan sahabat-sahabat? Maknanya nikmat Allah lebih besar. Kalaulah kita memandang seluas lautan itu, itulah rahmat Allah. Masalah kita hanya sebesar, kita duduk atas kapal yang besar, Titanic, kapal apa, cruise, kita duduk atas tu. Kita kata masalah kita besar, sahih.
Kalau kita memandang kita duduk di atas kapal itu, tapi pandanglah lautan Allah yang lebih luas. Itulah rahmat Allah, nikmat yang Allah berikan pada kita. Allahu Akbar. Apakah anda mengira bahawa berjalan dengan kedua kaki itu merupakan suatu yang biasa? Padahal masih banyak manusia lain yang tidak mempunyai kaki. Apakah anda mengira bahawa berdiri tegak di atas kedua betis itu merupakan sesuatu yang mudah? Padahal masih banyak manusia lain yang kehilangan kedua betisnya. Allah. Apakah anda merasai nikmatnya tidur dengan memejamkan kedua mata? Sementara masih banyak manusia lain yang tidak dapat tidur kerana sakit yang mengganggunya. Kawan-kawan kita yang dalam COVID, semoga Allah segera sembuhkan. Kadang-kadang tidur malam mereka terganggu. Bersyukurlah kita sahabat-sahabat, sebab di sana ada ramai orang yang lebih dahsyat ujiannya berbanding kita. Pernahkah anda merasa nesta ketika anda dapat menyantap makanan yang lazat dan minuman yang dingin, sementara masih banyak orang lain yang tidak dapat makan dan minum hanya kerana penyakit yang mereka deritai? Saya kadang-kadang hantar makanan kat jiran-jiran yang kena COVID ni. Ustazah terima kasih, tapi tak ada selera nak makan Ustazah. Deria bau pun tak ada. Sayur kita dengar sahabat-sahabat yang kita ni kerja makan je kan. Allahu Akbar, Masya Allah. Renungkanlah. Allahu Akbar, Masya Allah. Renungkanlah betapa besarnya fungsi pendengaran, di mana Allah menjauhkan anda dari ketulian. Sebab kita ada telinga, kita boleh mendengar. Ada orang ada telinga tapi tak boleh mendengar. Betul kan sahabat? Tapi syukur kita kerana kita boleh mendengar. Terkadang ada juga orang yang cuping telinga dia terpotong, buruklah rupa kan. Lalu cover pakai tudung ni semata-mata kerana ada telinga yang cacat. Ada juga, ya sahabat-sahabat. So yang paling kita syukuri bukan bentuk telinganya, tapi kita boleh mendengar. Terhindar kita dari ketulian. Tapi kadang-kadang orang fokus, sebab aksiden hari tu koyak telinga aku ni, buruk dah rupa. So nak tutup pakai tudung lah. Sebab ada juga orang perempuan yang bagi tahu ustazah, dia pakai tudung setelah rambut dia mula gugur. Umur 40-an ni ustazah makin botak atas ni. So segan lah sekarang ni, pakailah tudung. Betul kan niat awak pakai tudung tu? Kerana Allah ke? Kerana takut nampak hodoh depan hamba-hamba Allah? Okay, baik. Penglihatan anda terhindar dari kebutaan. Mata kita ni sahabat jaga elok-elok. Takut nanti kita jadi buta. Allah, ustazah paling takut, na'udzubillah, jangan jadi buta saat hidup. Sebab ustazah bukan hafizah. Paling takut jadi buta, kita dah tak boleh tengok Quran untuk dibaca. Sebab tu kita disuruh menghafal Quran. Kita duk haf saja kan. Kita tak hafal Quran. Allahu Akbar, surah-surah tertentu bolehlah kita tak hafal Quran. Kalau na'udzubillah, kalau datang buta itu pada kita, macam mana kita nak baca Quran lagi? Jadi semoga Allah beri orang yang boleh melihat hari ini rasa syukur. Rasa syukur sahabat-sahabat, gunakan untuk beribadah kepada Allah. Baca Quran banyak-banyak, tengok kalam Allah. Sebab na'udzubillah, kita tak tahu ke depan macam mana. Kalau Allah butakan kita, kita dengar orang baca Quran, air mata kita jatuh, kita tak boleh tengok dah Quran, tak boleh baca dah surah-surah yang kita tak hafal. Tapi sebab kita suka dengar, mata kita dah tak nampak, Allah tetap bagi pahala macam orang yang melihat dan membaca Quran. Sebab masa mata dia boleh melihat, dia tak gunakan kepada maksiat. Tanda dia bersyukur, dia gunakan mata dia banyak-banyak kepada jalan yang Allah suka. Suka tengok Quran, suka tengok benda yang baik-baik, menonton pun cerita yang baik-baik. Jadi berhati-hati, yang buka handphone tengok video lucah, buka laptop suka tengok perkara-perkara yang movie yang merosakkan pandangan mata hati kita. Berhati-hati ya sahabat, nanti bila buta, na'udzubillah. Bahkan kalau tak buta kat dunia, ada ramai orang yang bangkit di mahsyar dibutakan matanya oleh Allah. Ulama kata kerana apa? Kerana di dunia dia gunakan mata tu ke jalan maksiat. Na'udzubillah. So tanda orang bersyukur ni, dia boleh melihat yang baik-baik. Okey. Kemudian ingatlah kulit anda yang cantik, terhindar dari penyakit gatal dan kudis. Ada orang penyakit kulit, kesian. Jadi kita ni tak payahlah nak kuputih beli berapa banyak mahal kan produk-produk. Akhirnya tua juga, kerepot juga. So syukuri apa yang ada. Okay sahabat, perhatikan juga. Tak salah lah nak menjaga, tapi bukan dengan niat dah
Dulunya masa kulit tak cantik, pakai tutup aurat. Sekarang bila kulit dah cantik, rugilah lengan putih melepak ni tak tunjuk kat orang. Tu masalah tu. Perhatikan juga fungsi otak anda. Allah telah memberikan kesihatan akal sehingga terhindar dari kegilaan yang menghinakan. Apakah anda ingin menggantikan mata anda dengan emas sebesar gunung Uhud? Inginkah anda menjual pendengaran anda seharga perak satu bukit? Apakah anda mahu membeli istana-istana yang menjulang tinggi dengan lidah anda? Namun anda bisu. Sanggup tak pusat saya jual mata saya jual telinga saya jual lidah saya, asalkan saya dapat segunung emas. Muslimat, dapat segunung emas tapi tak boleh melihat, tak boleh mendengar, tak boleh berkata-kata. Kesian saudara-saudara kita yang memang dibegitukan oleh Allah, semoga syurga untuk mereka. Tapi kita yang punya nikmat ini, tolong syukuri, tolong hargai. Apakah anda mahu menukar kedua tangan anda dengan butiran-butiran permata dan berlian, tetapi tangan anda kudung? Sebab itu bila kita masih ada ni, kita tak berapa hargai. Tapi bila dia dah hilang daripada kita, kita nangis tengok orang boleh makan sempurna dengan tangan. Tangan kita kudung. Dulu masa ada tu, kita guna dia kepada mana? Kita ambil hak orang lain ke? Kita rampas hak orang ke? Sahabat-sahabat, maka sebelum Allah rentap semua yang Allah pinjamkan pada kita ini, jom hargai sungguh-sungguh dengan syukur. Merenung, setiap anggota tubuh kita ni kita boleh merenung, lalu kita melihat Allah di situ. Anda sebenarnya telah meraup kenikmatan yang tidak terhitung dan kesempurnaan tubuh badan, tetapi sayangnya anda tidak menyedarinya. Betul kan sahabat? Bahkan anda hidup dalam ketidakpastian dan terperangkap dalam kesedihan, padahal anda masih memiliki roti yang segar untuk disantap, air yang segar untuk diteguk, dapat tidur nyenyak, kesihatan yang stabil. Dalam pada pandemik ini, Masya Allah, ada ramai kita yang terlibat dengan memberi bantuan kepada orang yang terjejas PKP. Yang memberi, tolong berhati bersih. Kita beri, kadang-kadang bukan duit kita. Kalau Ustazah Zai, bukan duit kita sangat sahabat, bukan duit kita sangat, hasil jamaah. Memberi tu pandang Allah. Allah yang beri aku sihat, Allah yang beri aku mampu untuk memberi kepada saudara-saudaraku yang tidak mampu. Pandang Allah. Dan orang yang menerima juga pandang Allah. Syukur aku dapat. Janganlah PM tepi, Ustazah, kenapa telur je, daging batang pinang ada tak? Udang 2 kilo, susu anak nak yang berjenama. Ni yang kita kadang-kadang. Syukurlah muslimat. Kadang orang yang memberi tu ikat perut ni untuk beri saudara-saudaranya merasa seorang sikit. Tapi yang meminta tu naik lemak pula kadang-kadang. Bukan semua sahabat. Tapi kalau ada kita bertemu dengan sikap macam tu, jom dakwahi mereka sekejap. Cuba merenung dan bersyukur. Semua sekarang orang dalam susah. Yang kaya nak makan mahal-mahal, rasa macam, ya Allah, jiran aku ni sendawa ke kelaparan. Daripada aku beli mahal-mahal, yang aku beli lauk biasa-biasa saja, packing banyak-banyak hantar kat jiran yang kurang berkemampuan. Sepatutnya begitu. Yang menerima sahabat sebab tak boleh keluar bekerja, itu sebab kita nak menerima bantuan. Bukan sebab sihat tubuh badan, kerja ada tapi sengaja nak meminta-minta. Ini sangat hina di sisi Allah, sebab Allah beri kudrat untuk berusaha. Okey? Anda acap kali memikirkan sesuatu yang telah hilang. Silapnya kita atas dunia ni selalu memikirkan sesuatu yang telah hilang. Apa yang ada jarang disyukuri, yang ada tak disyukuri. Apa yang tiada sering dirisaukan, yang tak ada pula yang kita duk risau. Betul lah nasyid tu kata. Sehingga kita lupa mensyukuri apa yang ada di depan mata. Kita selalu merasa sedih kerana kekurangan material, padahal masih memiliki kunci kebahagiaan. Memiliki setumpuk kebaikan, kenikmatan dan masih banyak yang lainnya. Masya Allah. Jangan pandang yang kita tak ada. Akhirnya kita akan komplain-komplain, tak puas hati, dendam, hasad dengan orang lain. Bersyukur memandang Allah yang memberi pelbagai nikmat. Okey? Ayat ni, tajuk ni ditutup dengan lebih juga 15 minit.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Az-Zariyat ayat 21. Pada diri kalian juga terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah. Apakah kalian tidak perhatikan? Tengoklah sahabat. Peliknya Ustazah, rambut kita just stay at home 3 bulan, kedai gunting rambut tak buka, panjang rambut suami saya. Tapi pelik kening dengan bulu mata ni tak panjang pun Ustazah. Dah 30 tahun hidup. Tak panjang-panjang pun. Di situ menunjukkan maha bijaksananya Allah. Itu pun kita tak nampak sahabat. Allahu Akbar, peliklah kita ni. Lihatlah diri anda, keluarga, tempat tinggal, pekerjaan, kesihatan, sahabat dan dunia sekeliling anda. Janganlah termasuk di dalam golongan An-Nahl ayat 83. An-Nahl ayat 83. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Mereka mengetahui bahawa semua nikmat yang ada berasal dari Allah, tetapi mereka mengingkarinya. Yes, memang ada golongan yang Allah cerita dalam Quran. Ada. Semua nikmat Allah dia dapat dah. Tapi sebab dia tak bersyukur, dia mengingkari. Tu yang dia nampak orang lain je lebih. Pasal apa ya Ustazah, suami dia macam tu, suami kita tak macam ni. Syukur ada suami. Ada orang lain tak ada suami. Pasal apa ya Ustazah, anak dia macam tu, hebatnya anak kita hantar tuition juga, tapi tak bagus pun pelajaran. Syukur ada anak. Ada orang langsung tak ada anak. Sahabat-sahabat, jom kita syukur dengan apa yang kita ada. Jangan pernah mendidik hati kita untuk selalu melihat yang orang lain punya. Itu yang hati tak mau bersih, duk dengki kat orang, duk tak senang tengok orang senang. Orang senang dia yang susah, pelik. Masa orang susah pula dia guling-guling kesenangan. Tolong buang sikap ini. Semoga kita sentiasa dalam ketenangan. La tahzan. InsyaAllah memberi kita kebahagiaan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.